So don't forget to sanitize your hands. Duduklah diam-diam di rumah. Just stay at home. Sila dengar data yang akan saya bacakan ini. Semalam 172 kes baru, 71 daripada kluster perhubungan terus berbalik, 101 kes lagi kes dalam siasatan. Dari mana kluster mana berasal kes tersebut? Maka apa yang kita